Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam satu Malaysia. Selamat datang ke N-Gear dan episod pandu uji pertama kami bersama MPV paling popular di Malaysia sekarang, Honda BRV. Jadi apakah yang menjadikan kereta ini kegilaan begitu ramai pembeli MPV? Hari ini kita akan pandu uji dan tahlil. Orang yang saya bawa masuk kereta ni semuanya meneka harga RM100,000 ke atas. Jadi ini menunjukkan satu pada saya dua perkara lah. Reka bentuknya cukup eksklusif dan mungkin jenama Honda itu sendiri cukup kuat sehingga orang menilai apa saja yang dihasilkan oleh Honda mempunyai nilai yang agak tinggi. Honda menggunakan kebakarannya menghasilkan satu produk yang mampu milik tetapi still kelihatan agak eksklusif. Okay, saya nak tunjuk beberapa perkara yang dilakukan untuk cost down yang mungkin anda tak perasan. Yang pertama sekali, dashboard surface, nampak ni, top surface ni semua hard plastik, plastik keras. Selalunya kalau Honda dia ada soft touch, so yang ni tak ada. So even the door panel pun daripada atas sampai bawah semua hard plastik. And a lot of people tak akan notice pun because dia telah berjaya menarik perhatian kita jauh daripada permukaan keras soft plastik, hard plastik tadi tu. Macam mana dia buat? Bila dia buat surfacing ni tengok, dia use sharp angles at certain places. Macam ni ada bevel, sharp angle, bevel kat sini, bevel dekat the surround for the power window ni. Dia also ada macam metallic plastik insert tu, ada beveling. And halfway down, dia buat lagi satu bevel. So bila you tengok visually, the bevel will pick up light. So it looks like a two part thing. The two part thing is obviously more complicated and in our mind usually more expensive. This beveling ni is a trick lah by the designers to make it look like a high precision product. So bila tengok jam, bila tengok jewelry, bila tengok benda-benda macam high precision equipment, benda power tools ke anything, dia ada beveling ni. And benda-benda yang halus ni bila mata kita tengok walaupun kita tak faham ataupun kita tak conscious about what it means, our brain immediately and automatically things of quality, things of precision and therefore things that it's high value. Ianya lebih tinggi daripada kereta biasa, tak setinggi SUV sepenuhnya tetapi lebih tinggi daripada kereta biasa dan ini membantu kita untuk boleh pergi ke laluan yang agak bukan betul-betul off-road tapi laluan mungkin laluan tanah merah, jalan tanah merah, jalan kebun, jalan kampung, nak pergi ke air terjun, jadi tak menjadi masalah, boleh bawa family. Dari segi keselesaan kabin, kerusi yang dilengkapkan dalam kereta ni memang kelihatan nipis tapi itu memang trend sekarang lah. Sebenarnya yang pentingnya seat sebenarnya bukan sepan lembut tu, yang pentingnya ialah dia menyokong badan kita di tempat-tempat yang perlu. Di belakang pun seat tu memang agak nipis tapi dia punya seat back tu ada angle, dia boleh baringkan sikit jadi agak selesa lah. Dan juga seat ni semua dibalut dengan kulit. Well, I'm not sure whether full leather ataupun semi leather or whatever, tapi memang nampak kulit dan nampak cantik dan nampak mahal and ianya juga selesa. Dan yang penting juga dalam sebuah MPV ini, spek utamanya di Malaysia ialah aircon belakang. Dan aircon belakang kereta ni memang cukup powerful untuk menghasilkan kabin yang selesa. Tapi bunyi dia agak kuat sikit tapi orang tak komplain pasal bunyi, orang nak sejuk. So bagaimana cara untuk menghasilkan sebuah kereta yang mampu milik tetapi kelihatan gah dan kelihatan mewah? Jadi mereka telah menggunakan satu teknik di mana mereka menggunakan detail ataupun kemasan yang kelihatan segak dan kelihatan mahal. Sebagai contoh, bila kita tengok bumper ni ada pelbagai detailing yang menarik. Contohnya sini tepi kelihatan seperti detailing scoop, air scoop tepi tapi sebenarnya tak ada scoop, hanya ada satu lekuk di sini. Dan juga bentuk lampu yang complicated dan kompleks ini menjadikannya kelihatan seperti model-model Honda yang lebih mahal. Juga kemasan krom di sekeliling lampu kabus depan dan grill yang berbentuk apa nama sarang lebah tu, semuanya menjadikannya kelihatan lebih mahal. Kali pertama saya mengambil kereta ini daripada Honda Malaysia,
anak saya yang berumur 11 tahun bersama saya masa itu. Dan bila kereta tu keluar daripada parking, nampak bahagian belakang, lampu belakang. Lampu belakang ni satu feature yang penting untuk BRV ni sehingga ianya digunakan sebagai elemen dalam yang penting dalam iklan mereka. Dan juga elemen yang penting dalam brosur mereka. Jadi anak saya tengok, dia kata, lampu belakang tu macam lebih sesuai untuk kereta besar, tapi ni kereta kecil. Nah, di situ kelihatan di mana ada salah satu kejayaan kepada Honda lah. Kerana tujuan mereka bentuk lampu belakang yang begitu gah ialah untuk menjadikan kereta ni kereta lebih mahal. Dan betul lah, pada persepsi seorang budak 11 tahun, dia kata lampu belakang tu untuk kereta yang lebih besar. Besar tu selalunya mewah dan mahal lah. Tapi ini berada pada kereta yang kecil. So, tak payah ajar design pun orang boleh nampak, walaupun kita tak kenal dan tak cam apakah kesannya sesuatu reka bentuk itu, kita boleh nampak bahawa ia telah berjaya. MPV ni memang kita beli bukan untuk bawa laju. So what's important about the driving dynamics of an MPV ialah it should give the driver a feeling of confidence. Confidence in terms of its ability, kalau kita ada emergency nak ubah direction, the car feels stable. And kita tak nak bila kita masuk corner laju sikit, kereta tu menggelabah. So in this sense, the BRV is pretty good. Steering dia accurate and the steering is judge at the right speed. It's not so fast. Pasal kita ini bukan sports car, kalau kita terlalu cepat steering tu, orang belakang akan rasa pening dan mabuk dan akan rasa tak selesa. Okay, dari segi enjin pula, bukanlah senyap, bising jugalah. 110-120 km/jam, enjin turning at around 3000 RPM. It's okay, still quite refined. This car, kita dah bawa dengan 4-5 hari dah. Kita punya purata fuel economy ialah 11.1 km untuk 1 liter. This is an okay kind of fuel consumption for this kind of vehicle. Cuma ceritanya, tangki minyak kita ni agak kecil. Tadi kita isi, it's 40 liter dah penuh dah. So 40 liter kita tadi manage to get about 370 km, which means kalau kita nak pergi ke Padang Besar, probably kena berhentilah somewhere dekat Batuah tu nak isi minyak top up, ataupun dekat area Sungai Petani baru boleh sampai ke Padang Besar. Unless you memang jaga fuel economy betul-betul, then maybe boleh sampai Padang Besar senafas lah. Hakikatnya Honda BRV bukan sebuah kenderaan yang hebat, tetapi ianya salah satu paket kompromi yang hebat. Dalam satu kenderaan anda mendapat satu MPV, satu SUV dan pelbagai keupayaan dan kebolehan. Dengan itu kami memberikannya 7.5 daripada 10. Jumpa lagi minggu depan, episod akan datang. Enjoy.